Malam ni, kisahnya adalah berkaitan dengan lima syarat. Ha, lima syarat untuk seorang wanita ke, seorang bapa ke, seorang ibu ke, seorang nenek ke sebagainya nak menjadi penjaga anak. Ha, nak mendapat title hak penjagaan anak tersebut. Dia kena penuhi lima syarat ni. Okay? Dia mesti lima syarat ni kena cukup baru kita boleh layak menjadi penjaga. Sebelum-sebelum ha, ni punya cerita, kalau kita anda tengok pernah dengar dan sebagainya, saya pernah kongsikan lima syarat yang menjadikan seseorang ibu itu gagal. Ha, ibu boleh gagal dapat hak jagaan anak. Right? Tapi malam tu kita saya tak nak cerita lagi benda tu. Saya nak cerita yang pertama sekali basic thing, lima perkara basic yang mesti dipenuhi untuk menjadi penjaga hak jagaan anak. Ha, okay, boleh catat. Siapa yang boleh tulis kat komen tu lagi bagus sebab dia boleh bantu orang lain untuk baca. Ha, okay, tulis. Satu lagi bagus. Alright, jadi penu, apa? Jadi uh, pendengar dan jadi sebagai pemberitahu juga. Okay, alright. Yang pertama, syarat untuk menjadi penjaga anak, mendapat uh, title sebagai penjaga anak, dia mesti syarat yang paling penting sebagai seorang Islam, dia mesti Islam tu syarat dia. Syarat yang pertama mesti Islam. Ha okey. Sebab syarat ni adalah merupakan syarat yang nak membezakan antara pen, antara orang la, yang layak untuk membuat tuntutan tu di Mahkamah Syariah ataupun tidak. Ha tu bezalah dia. Kalau kata orang bukan Islam, dia tak boleh masuk dekat Mahkamah Syariah. Berebut hak jagaan anak pun dia cerita dekat Mahkamah Sivil. Ni dalam situasi di Malaysia. Okey tapi bagi kita sebagai orang Islam syarat untuk mendapat hak jagaan anak dia mesti Islam. Kalau kan pasangan ni dua-dua Islam tapi salah seorang tu murtad keluar daripada agama Islam, dia tak layak untuk mendapat hak jagaan. Okey, hak jagaan mesti diutamakan mesti diberikan kepada orang yang beragama Islam. Ha, okey. Dia kata uh, sebab dah kebanyakan ulama kata dibimbangi kalau katakan anak-anak kanak-kanak ni diserah pada orang bukan Islam maka mereka akan memberi kanak-kanak itu untuk meninggalkan ajaran Islam. Baik, cerita pasal syarat Islam ni perempuan dia dia adalah tajuk yang sebenarnya banyak konflik tau sebenarnya. Okey, banyak sangat konflik yang cerita tentang Islam dan Islam ni perempuan. Perempuan sedar ataupun tidak, mungkin saya percayakan banyakkan kita ni pernah membaca, pernah dengar sebagainya, cerita tentang murtad ni cerita keluar daripada Islam okey cerita ni dia bukan sekadar uh, perba, apa bukan sekadar perkara yang kita boleh ambil ringan sebab isu per, apa murtad ni dia isu yang kerap kali berlaku Ke, kalau kita nak ceritakan bab murtad ni mungkin jarang kita dengar ada orang Melayu murtad Okey sebab bila cerita bab punya, apa bab uh, murtad ni okey orang Melayu ni dia cukup anti sebab dia punya keimanan tu dat, dia daripada kecil lagi ni dia memang tebal dengan Islam okey dia memang tebal dengan Islam bahkan dalam undang-undang tertinggi negara kita pun perlembagaan persekutuan pun dia kata Melayu mesti Islam alright orang Melayu dia automatik dia mesti Islam dia tak ada macam kalau kata orang ni dia orang Cina, ha, dia ada pilihan dia. Dia mungkin boleh jadi Buddha, dia mungkin boleh jadi Kristian, kan? Dia mungkin boleh jadi Islam. Ha, kalau India, dia boleh, mungkin boleh jadi Hindu, dia mungkin boleh jadi India Kristian, dia mungkin boleh menjadi India Muslim. Okay? Tapi kalau Melayu, dia tak ada pilihan lain. Dia tak boleh. Dia memang wajib Melayu mesti Islam. Jadi cerita murtad ni jarang ada isu berkaitan dengan Melayu keluar daripada agama Islam. Kalau ada pun mungkin ada sebenarnya. Tapi dia dia terpencil lah. Terpencil. Okay, terpencil dan mungkin ada isu kesesatan sikit saja kat situ. Ha, kalau ada isu kesesatan ni, cerita yang terpencil lah biasanya. Ha, kalau nak anda biasa nak baca pun biasanya dekat hak, dulu kan ada ada apa? buku mastika kadang-kadang kan oh, cerita zaman dulu-dulu ni dia banyak sangat cerita berkaitan dengan murtad ni. Okay jadi tapi yang biasanya berlaku kalau berkaitan dengan Islam tak Islam ni kan Yang menjadi konfliknya adalah jika sekiranya uh, pasangan ni asalnya bukan Islam ah, Asalnya pasangan ni bukan Islam dan kemudian katakanlah dua-dua uh, masuk Islam Okay dua-dua perlu Islam so suami dengan isteri dua-dua perlu Islam So automatik anak pun jadi Islam Okay so anak pun jadi Islam juga Alright. Jadi nak jadi cerita sekarang ni adalah yang menjadi konflik bila salah seorang sama ada suami tu ataupun isteri ni dia kembali balik ke agama dia. Ha ni cerita murtad ni yang selalu berlaku. Okey, perempuan. Uh, kebanyakan kes yang begini, perempuan, ada di kat mahkamah syariah. Ha yang mana seorang Sama uh, ada ibu ataupun bapa ni, dia nak uh, dia nak mengesahkan status dia bukan lagi beragama Islam. Okey jadi dia nak kembali balik ke agama dia dan dia telah dia tak praktis pun agama Islam. Jadi dalam hal ini aa, syarat untuk menja menjadi hak jagaan anak dia mesti diberi keutamaan kepada orang Islam tersebut. Ha okey mengikut mazhab Syafie. Ha okey tapi dia kata mengikut aa, tapi berbeza dengan ulama daripada mazhab Hanafi. Kalau kita ni mazhab Syafi'i kebanyakannya kita berpegang, tapi pada mazhab Syafi'i Hanafi dia membenarkan seorang ibu yang bukan Islam untuk mendapat hak jagaan anak terhadap anak kecil yang belum mengerti tentang agama. Ah ha, maksudnya kalau kalaulah kan dekat Malaysia ni kita berpegang kepada mazhab Hanafi contoh dia. Okey, jadi dalam mazhab Hanafi dia membenarkan seorang yang bukan Islam untuk uh, diberi hak jagaan anak Kalau ibu lah, ibu yang bukan Islam Dia berhak untuk mendapat hak jagaan anak tersebut Dengan syarat anak ni dia tak tahu apa lagi tentang Islam ha, Dia tak tahu lagi apa-apa tentang agama Dan dia tak ada tanda-tanda yang menunjukkan Anak ni cenderung kepada agama yang lain ha, Jadi dalam mazhab nafi dibenarkan tu Okay, so dalam isu ni syarat yang pertama yang kita tak payah fikir jauh-jauh kita fokuskan kepada syarat untuk mendapat hak jagaan anak yang pertama sekali orang yang nak dapat jagaan tu dia mesti beragama Islam ha, ni khusus dekat Malaysia ni dia mesti beragama Islam kalau cerita dia ni pasangan yang bukan Islam yang tu cerita dekat mahkamah sivil yang tu dia tak kira kalau dekat mahkamah sivil contoh pasangan ni Hindu-Hindu, Kristian-Kristian Hindu, Hindu, Buddha dengan Buddha ke kalau mereka bercerai sekalipun, bab jagaan anak ni mereka tak tanya agama apa. Okay? Dia mungkin akan ada kriteria yang tertentu. Saya tak boleh nak jelas lebih sebab saya tak praktis di mahkamah tinggi sivil untuk bab perkahwinan dan perceraian uh, pasangan yang berkahwin. Okay? Saya praktis dekat mahkamah syariah, saya cerita tentang syarat-syarat untuk orang Islam. Ha, so syarat nak dapat hak jagaan anak, yang pertama dia mesti beragama Islam. Tapi dalam bab ni perempuan kalau saya nak terang panjang cerita berkenaan dengan konflik ni sebenarnya Dia payah sebab dia akan melibatkan dengan perincian dari sudut uh, akademik ha, Kalau cerita bab perincian dari sudut akademik ni perempuan Saya rasa saat gini dia akan jadi panjang Dia akan jadi macam bentuk tesis gila-gila punya panjang Sebab tak selesai sampai sekarang ni Sebab kita di Malaysia ni kita ada dua Kita ada dui mahkamah satu mahkamah sivil, satu mahkamah syariah. Jadi kita ada dua versi undang-undang. Satu versi undang-undang sivil, satu versi undang-undang syariah. So bila ada konflik macam ni, inilah yang jadi ada benda yang per, perlu untuk diterang secara akademik. So kita fokus malam ni syarat untuk orang yang Islam saja syarat nak dapat hajatan anak dia mesti beragama Islam. Okay, itu yang pertama. Okay, Ordeh, ya? siapa ada soalan? Relax relax siapa yang ada soalan. Saya kan, saya sebenarnya terkejut tau. Ada orang buh oh gambar baca emoticon dia marah. Saya tak tahu marah tu tapi saya rasa marah tu sebab cerita pasal murtad kan. Betul. Murtad ni memang kita akan marah kalau kita kita tahu tentang betapa beratnya dosa murtad ni, kita pun akan marah. Okey, tapi kita kena ingat eh, kalaulah seseorang ni dia memang asalnya bukan Islam, kemudian dia masuk Islam tapi tak ada bimbingan, jadi kemungkinan dia patah balik ke agama dia tu ada. Ha, sebab tak ada tak ada bimbingan yang betul. Okey, dia ada sebab-sebab yang tu. Tapi itu tajuk yang lain lah nanti. Okey. Alright, saya nak minta pause sekejap sebab uh, apa jangan lari pergi mana-mana. Duduk sat sebab saya nampak bateri saya ni nak habis. Saya nak kena bubuh charger sekejap. Okey, hampa tunggu sat. Mai. Okay Alright Eh tak masuk eh tamasul. Eh tak masuk Eh oh. tak masuk Eh tak masuk Ha, oh, okay. oh, alright Okay, sorry, sorry Sorry, sorry, sorry Biasa dengar lah lagu K-pop <laughs> Super Junior Dia ada tajuk lagu dia nama Sorry, sorry, sorry Make them, make them, make Cokpah, cokpah, cokpah <laughs> Dulu saya minat juga K-pop, K-pop ni Masa zaman suju Super Junior ha. Tu masa zaman-zaman time belajar dulu okey saya suka jugalah alright sorry so yang pertama syarat dia mesti beragama Islam okey baik yang kedua yang kedua syarat untuk mendapat hak jagaan anak okey dia mestilah orang yang nak tuntut jagaan anak ni dia sempurna akal ha sempurna akal maksudnya dia waras Okay, dia tak boleh orang yang belum mumayyiz lagi ataupun dia mungkin ada masalah mental ha kalau orang tanya kat saya tuan kalau dia jenis macam gila sekejap macam mana waras tak tu ha gila sekejap ni dia mungkin ada 50-50 lagi -50. ha. dia ni saat elok saat tak elok so sempurna tak akal dia ha yang penting sempurna akal ni dia mestilah di apa diletakkan satu bebanan untuk kita buktikan juga kata kita sempurna akal. So kalau kita ni pergi apa pergi mahkamah dalam keadaan yang normal, kita dah boleh anggap dia orang ni sempurna akal. Okay. tapi kalau lah kan katalah seorang ibu ni dia maaf cakap eh maaf cakap kadang -kadang kan kadang-kadang kan ada istilah tu, ada istilah apa, kata tu. Uh, a meroyan kan. Ha so ada istilah macam meroyan tu. Meroyan tu dia sampai tahap macam mana? sampai hilang tak punya akal fikirannya. So dia tak layak kalau kata dia tak sempurna akal. Ada dia hilang kewarasan akal, so dia tak boleh dikira sebagai tak boleh diambil uh, penjaga hadanah. Uh, tak boleh dianggap sebagai penjaga anak sebab dia tidak sempurna akal. So kalau kita ni normal boleh pergi mahkamah, buat tuntutan, okay, dapat bercakap dengan baik, ah uh, itu dah sempurnalah dia sempurna akal ni tak semestinya kita nak kena dapat straight A dalam SPM. Itu bukan sempurna akal. Okey, yang tu budak pandai. <laughs> Okey, sempurna akal ni maksudnya dia boleh membezakan yang baik dan yang buruk lah. Okey, saya rasa benda ni tak perlu nak cerita panjang sebab biasanya orang tahulah cerita sempurna akal ni. Alright, ha, so kita nak buktikan kita ni siuman ke tak siuman. Ha, siuman ni bahasa yang tinggi sikit kan. Waras. Oh, udah muci macam cowok dah kan. Waras tak waras. <laughs> okay. Maksudnya cerita ni gila tak gila lah. Haa, direct sikit senang. Baik. Itu yang kedua. Mesti sempurna akal. So far okey eh. Alright. Yang ketiga. Ha, okay. Yang ketiga. Syarat untuk menjadi penjaga anak adalah mestilah orang yang nak menjaga anak tersebut dia berumur yang berkelayakan. Umur dia berkelayakan untuk men apa diberi uh, apa jagaan uh, kasih sayang okey dia kata <coughs> okey baik macam ni contoh dia kan kadang-kadang kan uh, ada isu berkenaan dengan uh, let's say lah kan anak ni mungkin uh, dilahirkan oleh seorang ibu yang umur dia bawah daripada 18 tahun contoh dia dia okay, yang masih bersekolah. Okey kita sebut sebagai anak yang mungkin lahirnya tu bukan disebabkan perkahwinan tapi disebabkan a uh, let's say lah dirogol contoh dia. Okey so anak tu dilahirkan oleh ibu tersebut dalam keadaan ibu ni ni bawah umur. Jadi umur yang di bawah umur ni kita boleh anggap dia tidak berkelayakan sebab dari sisi undang-undang pun kalau seorang uh, seorang wanita yang umur dia kurang daripada 16 tahun kalau dia melahirkan anak ataupun bukan dekat 16 lah kadang 18 tahun pun dia tak boleh menjadi penjaga anak kalau kan seorang ibu ni dia nak uh, apa dia lahirkan anak tak sah taraf contoh dia okey tak tak berkau, apa dia nak dia nak mm, nak serahkan okey nak serahkan anak ke, uh, dia kepada orang lain sebagai uh, anak angkat contoh dia okey dia tak boleh sekadar orang yang melahirkan tu ataupun ibu yang melahirkan tu saja untuk sign. Ha, sign di hadapan pesuruh sumpah untuk menyerahkan anak angkat. Okay. Dia mesti bersama dengan penjaga dia. Okay. Penjaga dia. Siapa dia? Contoh dia, mak dia. Uh, ha, maksudnya nenek kepada cucu tersebut. Ha, cu nenek kepada cucu tu, ha, nenek tu pun kena sign juga sebab dia adalah penjaga kepada mak yang melahirkan anak tu. Apa faham tak? <laughs> faham ke no? Katakanlah A melahirkan anak. Alright. A dijaga oleh B iaitu mak dia sendiri. So dia tak boleh A ni saja yang sign untuk nak serahkan anak tu dia mesti bersama dengan B juga untuk diserahkan tu. Sebab dia tidak lagi uh, bertanggungan ataupun berkelayakan dari sudut umur yang melayakkan untuk dia menjaga anak. Ha, okay. Sebab di sisi undang-undang dia mesti seorang yang berkelayakan. Sama juga dari sudut hukum syarak pun dia mesti seorang Uh, yang berumur yang melayakkan untuk dia menjaga anak tersebut. Okay. Dia kata ini penting kalau orang yang layak untuk diberikan jagaan tak mampu. Tak mampu jaga anak dengan baik, dia sendiri pun masih kecil. Sudah tentulah hak jagaan tak sesuai untuk bagi dekat dia. Contoh dia macam dia kata seorang saudara perempuan kanak-kanak mempunyai -kanak hak yang lebih baik untuk menjaga kanak-kanak tersebut daripada ibu saudara berdasarkan susuan Contoh dia, dia kata macam ni, macam tadi ni saya cerita mungkin uh, yang melahirkan tu uh, seorang wanita yang kecil lagi, masih sekolah lah kita cerita bagi mudah faham, budak sekolah melahirkan anak so dia tak mampu lagi, dia bekerja pun tak nak menjaga anak pun apa tah lagi so yang lebih layak menjaga tu mungkin mak dia sendiri ataupun mungkin mak sedara dia. Ha, kita tengoklah yang mana lebih sesuai. Okey. Alright. Tu umur. Umur penting untuk nak tengok. Mampu tak dia nak menjaga nak menuntut hak jagaan anak. Okey, dari sudut undang-undang biasanya bagi perempuan umur dia mesti 18 tahun ke atas. Ha, kalau dia nak buat uh, apa nak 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 jaga anak tersebut, ha, dia kena buktikan umur dia itulah dah umur dewasa. Dalam Malaysia ni dia ada akta umur dewasa atau umur kanak-kanak sebagainya so nak cerita undang-undang ni umur dewasa bagi seorang perempuan dia mesti sudah melebihi daripada 18 tahun 18 tahun ke atas kerana kalau dia 18 tahun ke bawah kalau wanita ni nak berkahwin eh, maksudnya contoh budak perempuan ni SPM SPM ni umur 17 kan kalau dia nak kahwin dia kena dapat kebenaran daripada mahkamah Ha, dia kena dapat kebenaran daripada mahkamah. Dia kena pergi mahkamah rendah mohon untuk kahwin bawah umur. Ha, lepas dah dapat kebenaran tu baru dia boleh kahwin sebab dia bawah daripada 18. Kalau laki dia bawah daripada 16. Kalau laki ni umur 17 dia tak perlu pergi mahkamah untuk mohon. So umur tu nak menentukan kata dia dah dewasa ataupun belum. Jadi perempuan umur dia dewasa di sudut undang-undang kat Malaysia ni dia mesti 18 tahun ke atas. Ha, okay. Alright. So, itu yang ketiga. Yang keempat. Yang keempat untuk menentukan syarat bagi seorang mendapat hak jagaan anak adalah dia mestilah berkelakuan baik dari sudut akhlak Islamiah dia. Ha, dari sudut akhlak. Dalam Islam, bab akhlak ni adalah bab yang paling penting. Okay? Dalam Islam ni dia terbahagi kepada tiga. Okay? Agama Islam ni Tiga bahagian yang penting untuk kita belajar. Yang penting untuk kita mendalami dia. Ha, daripada kecil sampailah ke besar. Apa benda? Yang pertama kita yang masa kecil kita dah kena belajar bab akidah. Okey, bab akidah maksudnya bab mengenali Allah. Kan? Mengenali Rasul. Pernah tengok Nabi? Kita tak pernah tengok kan? Ada siapa-siapa pernah tengok Nabi? Siapa-siapa pernah tengok Nabi tu maksud dia pelik sangat sebab dia pun tak pernah hidup zaman nabi. Kan? Bahkan zaman sahabat, zaman tabiin pun tak pernah. Ya, tapi kita diajar untuk meyakini, itulah akidah. Okey, bagaimana pegangan kita? Kita mesti sebagai seorang Islam kita kena belajar bab akidah. Kita belajar tentang rukun iman. Rukun iman tu maksudnya kita mempercayai. Yang pertama kita kena percaya pada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada beriman kepada uh, kitab nah ha, beriman kepada kitab-kitab Allah ha, kemudian beriman kepada rasul yang kelima beriman kepada hari akhirat yang keenam beriman kepada qada dan qadar ha tu memang kita kena beriman sebab benda tu kita tak tahu dan kita tak pernah nampak melainkan kita hanya mungkin pernah na, yang kita beriman dengan kitab kan kita tahu yang tu Quran tapi kita nak kena percaya kitab tu datang daripada Allah kan ha, itulah keimanan kita kena percaya benda tu benda yang tak nampak yang kita tak tahu tapi kita sebagai orang Islam kita kena beriman yang tu yang pertama kan dan yang kedua dari sudut uh, pembelajaran apa bab uh, kita panggil bab ibadah ha bab ibadah bab ibadah ni dia ada bab ibadah khusus dia ada bab ibadah umum bab ibadah khusus ni bab solat puasa zakat ni bab khusus bab haji Bak ibadah umum macam kita depan-depan sekarang ni. Ibadah mengenai belajar mengenai rumah tangga. Belajar mengenai uh, perkahwinan, cerai. Bab jagaan. Hari ni bab jagaan ni semua bab ibadah. Bab muamalat. Ha, ni semua ibadah perempuan. Okay? Dan kita paling penting yang paling penting adalah bab akhlak. Ah, kita orang Islam ni sangat menekankan tentang akhlak. Bagaimana adab seseorang yang bergelar Islam ni dia perlu belajar dan dia perlu praktik. Ah, Islam menggariskan benda ni adalah satu perkara yang penting. Kalau seorang ibu ataupun seorang bapa tak baik dari sudut akhlak Islamiah dia, dia tak layak untuk mendapat hak jagaan anak. So that's why kalaulah seorang ibu ni dia bekerja dia sebagai seorang GRO pelacur ataupun perkara-perkara yang tak baik. Kalau tak kerja pun mungkin tabiat ibu ni dia ada tabiat yang buruk. Contoh dia dia uh, dia lesbian ke uh, ataupun dia mungkin uh, menjadi pengedar dadah ke. Sama juga macam bapak pun. Kalau bapak ni seorang yang mungkinlah kan kait kaki judi, minum arak, minum ketum, apa lagi? Okay ha, uh, yang teruk lah, yang pernah ada kes jenayah. So dari sudut akhlak Islamiah tu tidak baik kerana dia boleh boleh menyebabkan pertumbuhan anak tersebut terbantut. Terbantut bukan sebab ketinggian tapi dari sudut pemikiran itu. Ha, uh, nanti takut merosakkan anak tu. Okay, that's why bab akhlak Islamiah ni adalah merupakan perkara yang penting. Di dalam undang-undang section beken, uh, section 80 lima ha, kut dalam undang-undang inenemen -undang, keluarga Islam seksyen 83 ke atas berkaitan dengan jagaan anak ni salah satunya seksyen berkenaan dengan uh, ibu hilang kelayakan jagaan anak salah satunya disebabkan ibu berkelakuan keji mengikut hukum syarak ha sebab bab jagaan anak ni keutamaan akan diberikan kepada ibu ibu yang paling tinggi sekali kerana dalam hadis Nabi SAW, banyak yang diceritakan tentang ibu adalah keutamaan. Ha, Seorang so sahabat Nabi SAW datang kepada Nabi, mengadu kata bapak dia ni nak mengambil anak tersebut daripada dirinya. Dia kata, Ya Rasulullah, anakku ini nak diambil oleh bapaknya. Sedangkan anak ni, dia yang aku kandungkan. Perutku inilah tempat dia dikandung, uh, apa dada, buah dada ni lah tempat dia menyusu dan riba aku ni lah tempat dia ber... <laughs> dia kalau dalam bahasa Indonesia punya kita, dia berjana saya pun tak tahu berjana tu macam mana okay so dia kata dan paha aku ni riba menjadi riba untuk tempat dia bermain ha, ah, jadi Nabi kata ibu okay ibu yang lebih berhak ha, ah, dia tak boleh bagi kepada bapa dia kata kamu lebih berhak selagi mana kamu tidak berkahwin lain ada hadis lain yang dikatakan siapa yang lebih layak untuk jaga anak-anak? Ibu. Yang kedua siapa? Ibu. Yang ketiga siapa? Ibu. Kan? Ha, so cerita tentang bagaimana ibu diberi keutamaan lebih berkaitan dengan hak jagaan anak. Tapi dia boleh gagal, boleh gagal kan? Dia bukan automatik gagal. Okay? Dia boleh gagal kalau katalah ibu ni salah satu dia berkelakuan keji. Ha, sebab dalam Islam bab yang paling ditekankan berkenaan dengan hak jagaan anak adalah bab akhlak. Bab akhlak ni penting. Kepada ibu satu, kepada bapa pun macam tu juga. Tak kira lah siapa-siapa yang nak tuntut jagaan anak ni, mesti dia dibuktikan berkelakuan baik. Ha, sebab Islam mementingkan pelajaran akhlak kepada anak tersebut suatu hari nanti. Bimbang kalau katalah anak ni diletakkan kepada orang yang tidak berakhlak, apa akan jadi kepada anak tersebut? Ha, kita boleh kata, oh tak layak dia ni dapat jaga anak sebab Tuan Hakim dia ni selalu mencarut. Mencarut ni dah macam zikir. Ha, yang ni boleh jadi kata, uh, boleh menyebabkan akhlak tu tak baik. Ha, dia boleh jadi satu perkara yang boleh uh, boleh menggagalkan orang tersebut untuk dapat. Tapi kena ada bukti lah. Ha, bak akhlak ni adalah bak yang penting ni kata. Dia kata tak boleh diberikan kepada orang yang fasik. Orang yang fasik ni maksudnya orang yang sentiasa melakukan dosa. Ha, dia melakukan dosa besar ataupun dia berterusan melakukan dosa-dosa kecil. Okey. Sebab dia kata kebajikan tidak akan kebajikan anak tu tak akan terbela kalau kata diberikan kepada dia. Ha, so banyaklah kalau nak cerita tentang kes, ah kes berkaitan dengan hak jagaan anak, isu bab bab apa? Bab bab uh, akhlak ni dia sangat penting. Okey, saya kan ada satu story, siapa nak dengar story? Okey, story dia adalah saya ada satu kes yang mana saya kendalikan berkaitan dengan hak jagaan anak. Alright, seorang bapak ni nak tuntut jagaan anak. Ha ah, perempuan kena ingat. Alright. Saya betul, saya berkongsi cerita tentang hak wanita dan tapi saya tak nafikan ada wanita yang ada masalah. Okay, so saya akan bagi tahu kalau kata laki nak tuntut jaga anak, tuan nak tuntut jaga anak, anak umur apa? Anak umur sekian-sekian. Kita sekian. tengok hmm, ni tak cukup besar lagi ni tapi dia nak, nak hampir besar. Anak yang besar, dia kalau perempuan dia mesti atas pada 9 tahun, laki dia mesti atas pada tujuh tahun. Kalau kata kurang daripada tu, biasanya saya akan kata bagi dekat mak lah. Biar mak jaga. Biar kita ni, bapak ni cari nafkah, bagi nafkah. Sebab dalam Islam dianjurkan begitu. Saya akan nasihatkan begitu. Okey? Tapi dia kata, tuan, saya kena ambil juga bab anak ni. Saya dah bagi dah dekat dia. Tapi saya bimbang satu perkara. Dia tunjuk. Dia ambil tunjuk segala gambar-gambar yang dapat daripada internet, daripada profil dia tu sendiri dan daripada saksi-saksi cerita tunjuk kata ibu ni dia bukan yang berkelakuan keji tu tak pakai tudung. Kalau tak tak pakai tudung ni mungkinlah kan kita akan kata keji tapi tak adalah sampai tahap dia nak hilang jagaan tu. Okey. Tapi yang keji tu adalah ibu ni lesbian. Ha. Bercinta dengan pengkit. Ha, bercinta dengan Pengkit dan didapati pernah ditangkap oleh polis kerana mengambil dadah. Itu masalah tak? Masalah kan? Ha, jadi kita bimbang kalau diberikan begitu juga, apa yang akan berlaku kepada anak tersebut? Ha, sebab ada bukti yang jelas pernah ada tangkapan, ada gambar yang jelas dan sebagainya. So kita bawakan kes tu kepada mahkamah, akhirnya mahkamah bersetuju dan mahkamah memberikan hak jagaan tu kepada bapa tersebut sebab isu akhlak. Nak bagi dekat nenek kan, mak tu, mak tu pun tak ada lah Ah ha, tapi nak bagi kepada siapa lagi? Yang ketiga rankingnya adalah kepada bapa. So dalam hal ini kita kena faham satu perkara. bak berkaitan dengan kebajikan anak dia bergantung kepada akhlak bapa. Akhlak mak Ha, kena tengok kat situ penting bab akhlak ni sebab berkelakuan keji ni dia salah satu perkara yang boleh menggagalkan orang yang nak tuntut jagaan anak tu so that's why perempuan kalau tanya kat saya berkaitan dengan jagaan anak ni saya memang akan straight sikit sebab saya akan kata ok ibu dulu ada bukti lain tak yang menyebabkan ibu gagal dia kata tak ada cerita lain Ah ha, cerita dia kata-kata ha, keluar apa bini saya ni keluar daripada rumah tak ikut dengan sekat saya nusyus saja nusyus tak boleh lagi ha nusyus dia mesti ada pensabitan dan nusyus tu kesan dia hanya kepada nafkah tu sahaja kita tengok taraf nusyus tu juga tapi kalau katalah sampai tahap yang teruk okey tahap sampai tahap yang boleh menyebabkan bahayanya dari sudut kebajikan anak tu nanti ni adalah lebih bagus kepada orang yang uh, Yang ada kelayakan yang lebih sempurna Kita mungkin tak boleh nak kata semua manusia tu sempurna Tapi kalau dah nampak terang-terangan Kita tak boleh menafikan perkara tu Kita kena bercakap benar walaupun kebenaran itu adalah pahit Okay tapi kalau katalah wanita ni Mungkin perkara tu dah lama dah terlalu lama sangat cerita ni cerita 10 tahun dulu 5 tahun dulu dah lama sangat dah bertaubat dah so dia kena buktikan kata dia telah bertaubat tersebut tu je dalam Islam ni tak susah dalam Islam ni kalau kata nak buktikan kata kita ni dah berkelakuan baik tunjukkan kata kita telah kembali bertaubat ha bertaubat saja Sebab bila sebut bertaubat ni iaitu bu alaih Taubat ni adalah satu perkara yang boleh membezakan antara orang yang jahat dengan orang yang baik. Betul, tapi dia tak boleh sekadar kita menyebut sahaja kan. Taubat ni dia mesti kena tunjuk dengan apa perbuatan kita. Ha bagaimana nak tunjuk cara ibu ni dah bertaubat? Contoh dia, cerita dia mungkin dia dah berkahwin lain, dia dah ada anak yang baik, ada anak dengan perkahwinan yang lain tu. So kita nampak perkahwinan tu mungkin adalah salah satu tanda yang dia telah berubah. Ha, tu contoh. Ataupun mungkin cerita ni 10 tahun yang lalu. 10 tahun yang depan ni dia dah banyak kali dah pergi haji. Dah tak ada pun cerita tu. Cerita ni gambar yang lama-lama saja contoh dia. Ha, mungkin tu pun dah tanda-tanda kata berlaku taubat tu. Okay. Alright. So yang paling penting adalah bab akhlak adalah bab yang paling penting berkaitan dengan penentuan hak jagaan anak. Right. Ha, yang terakhir, yang kelima. Oke, okay. yang kelima syarat untuk menjadi penjaga anak tersebut adalah penjaga tu dia tak tinggal, tak menetap dekat tempat yang boleh menghadapi ah yang boleh menghadapi keburukan kepada anak tersebut, sama ada secara jasmani dia, tubuh badannya ataupun kepada akhlak dia. Ha, Islam ni cuma dia tekankan sampai bab yang tu Bab tempat tinggal tu. Kawasan tempat tinggal ni kawasan yang bagaimana? Selamat ataupun tidak? Baik ataupun tidak? Perempuan, ada satu kes yang pernah saya saksikan di mahkamah. Kes yang berkaitan dengan uh, yang ditanya oleh mahkamah tentang kawasan tersebut. Kawasan tempat tinggal tu. Ha. Pihak lawan ni dia bawa cerita buktikan kata kawasan ni adalah kawasan black area. Puan-puan faham tak cerita black area ni macam mana? Black area ni maksudnya kawasan ni selalu terlibat dengan dadah. Kawasan yang selalu terlibat dengan kecurian. Ha, kawasan taman, kawasan taman tempat tinggal ni adalah kawasan yang selalu mengalami masalah-masalah jenayah. So macam mana kita nak tahu kawasan ni black area ataupun tidak yang tu kena pergi dekat polis. Hanya polis saja yang tahu kata kawasan ni black area ke Red area kah kalau sekarang ni kalau tanya kawasan covid area ah ha, yang ni kawasan ni kluster ni ah ya, ni kluster ni tu cerita covid bah ha, yang ni cerita jenayah Okay. so kalau katalah ibu ataupun bapa duduk kat kawasan yang black area kawasan yang selalu ada masalah jenayah <coughs> Okay. yang tu salah satu perkara yang boleh menggagalkan syarat untuk menjadi hak jagaan anak mendapat apa mendapat jagaan anak tersebut. So tempat tinggal ni adalah tempat tinggal yang penting. Saya ceritakan benda ni dia bukan benda yang benda yang tipu tipu. Kerana ada satu kes dekat Mahkamah Syariah nama kes tu adalah Khairul Huda Khairul Abdullah lawan Syahrudin. Ha number kes pun saya sebut sikit eh supaya benda ni saya tak cakap kosong lah Orang kata nombor 33 ah ha, kes nombor 23 palang 86 cerita tentang mahkamah di Mahkamah Kadi Seremban. Aa, dekat Seremban. Dia sebut Mahkamah Kadi ni cerita dulu-dulu punya cerita. Dia kata pemohon iaitu Khairullah ni telah berkahwin dan menentang selepas bahari meluk Islam. Ah dia baru masuk Islam dan kemudian dia uh, dia kata sebab duduk dekat ah uh, kan apa pun ada meniat, Okey dia nak pulang balik ke negara asal dia Australia dan kata mahkamah berpendapat kalau nak banding suasana di Malaysia dengan Australia dia kata Australia tidak punya suasana yang membesar untuk menjadi seorang Islam dia kata ha, dia cerita dulu cerita lah kan so mahkamah ni dia mengambil berat bab berkaitan dengan tempat tinggal so dia kata dekat dalam Malaysia ni suasana untuk dibesarkan dalam agama Islam tu lebih baik kalau daripada dekat negara luar tapi pada saya sekarang ni sukar kita nak kata macam tu Yang ni mungkin tajuk cerita yang Tajuk kes yang lama Okay kes yang lama nah, kalau kat Australia tu tak ada jenayah pun kawasan tu Bahkan ramai sebenarnya orang Malaysia dekat Australia Perempuan, saya sebenarnya saya sendiri kan Saya ada lebih kurang dalam 3-4 orang ha, 3-4 orang klien dekat Australia ha, Jadi saya ramai saja orang Malaysia yang duduk kat Australia tu Okay ha, Ya, well, saya pun cakap, kami pun nak duduk ke Australia, <laughs> nak duduk ke Australia. Sangat teringin juga sebenarnya. Tapi, ya itulah. Kita kata, punya Hujan batu di negeri orang. Eh, hujan emas di negeri orang. Hujan batu di negeri sendiri. Lebih baik negeri sendiri. Saya pun tak tahu macam mana hujan batu baik kat negeri sendiri. Kita kata baik sendiri. Saya tak ubah nak faham sangat pepatah tu. Okay, tapi nak ceritakan kadang-kadang kita nampak dekat tempat orang ni baik. Ha, nampak kita tak elok. Okay ada kadang macam tu ya. tapi sebenarnya pada hakikat kita sekarang ni bab Islam ni dekat negara-negara yang mana-mana uh, tempat pun insya-Allah okey kecuali Israel lah. Kan? Ha, kalau kalau kata nak pindah mana, nak pindah Israel, oh memang tak elok sungguh. Lah. Uh, ataupun nak buat lari pindah pindah dekat negara perang, bahaya tak kepada anak tu, bahaya. Ha, so bab syarat tempat tinggal ni pun mesti syaratnya mesti dipenuhi oleh orang yang nak menuntut hak jagaan anak ni. Okay. Dia mesti duduk kat kawasan yang baik, kawasan yang selamat, kawasan yang tidak ada sebarang jenayah. Tu je yang penting. Ha, kalian tu satu kawasan. Tengok juga dekat rumah tu. Ha, rumah nak duduk ni betul-betul rumah elok ke ataupun nak pergi duduk kat rumah usang macam tu je. Rumah-rumah kosong macam tu kita nak pergi duduk ataupun duduk kat kawasan setinggan saja. Ha, tu pun salah satu perkara yang diambil berat juga. Duduk kat kawasan setinggan memang tak boleh lah. Kan macam mana anak tu nak besar dengan baik? Lebih baik bagi kat orang yang betul-betul boleh ada sediakan tempat yang betul. Ah, ha, okey. Baik. Line kita okey ke malam ni? Nampak sangkut-sangkut lagi ke? Ha, okey. So, itu saja lima. Ah, ha, lima aja sebenarnya cerita berkenaan dengan syarat untuk mendapat menjadi penjaga anak. Ha, di mahkamah syariah. Cukup lima syarat ni insya Allah anda boleh buat tuntutan jagaan anak. Okay? Dia mesti cukup lima syarat ni. Kalau tak cukup, ini problem. Ha, kita tak boleh tuntut jagaan anak tu. Dia mesti cukup lima-lima. Macam kita nak semayang, okay? kalau kita nak semayang kita ada wuduk pun tapi kalau kita semayang pakai seluar pendek, boleh ke tidak? Tak boleh. Dia mesti menutup aurat. Kan? Ha, dia mesti kena cukup semua syarat baru kita boleh solat dengan betul. Ha, nah, begitulah. Amen. Ah, Bab syarat gitulah. <laughs> okey, saya nak terima soalan bagi peluang saya nak minum baik Ha, saya mengucapkan terima kasih pada siapa-siapa yang saya akan pilih soalan saja malam ni, tapi kalau siapa-siapa yang soalan dia tu terlepas, saya tak dapat nak jawab, tak dan nak jawab dan sebagainya, jangan risau, okey. Anda anda boleh tanya soalan tersebut dekat dalam grup Ha, saya akan pilih, saya akan jawab dan ataupun puan Afika akan jawab. Ha, soalan yang ditanyakan di dalam grup tersebut ha, kita ada waktu kita akan reply insyaAllah tapi insyaAllah setakat lah kita jawab saja. anda masuk saya jemput masuk wanita sahaja Okay tak payah laki minta maaf ha, laki saya minta maaf sebab di grup tu khas untuk wanita sahaja ha, saya kena tukar nama lah lepas ni saya ingat saya nak tukar lah Wah, grup nama dia tanya Tuan Fahmi wanita bangkit ataupun wanita bangkit je lah ha, ataupun hak hak wanita di mahkamah syariah oh, contoh dengan nanti saya tengoklah mana sesuai tu sebab kadang-kadang orang nampak tanya tuan fami dia tak tahu <laughs> ni grup untuk semua ke tak dia untuk wanita sahaja okey tapi kalau hak lain macam contoh telegram so telegram rasmi saya fahmi ramli official yang tu ada semua ada belaka laki ada wanita pun ada okey so anda letakkan soalan sekarang ni saya akan cuba bantu jawabkan alright Menyoyak sana Saya rasa Saya rasa pun. Dah ya. Ha, line okey je. Okey alhamdulillah line okey je. Sebab saya duk risau, saya duk nampak macam dekat saya punya skrin ni dia naik gambar wireless ni takut dia, dia, macam satu bar saja saya risau yang tu okey <S acho> puan Nas Jamaluddin kata saya PU Fahmi ya Allah pun <laughs> aduh tak payahlah puan tak payahlah PU banyak kontroversi lagi ha tak payahlah PU PU ni kan tak tahu banyak sangat isu berkaitan dengan PU ni Uh, alright. Mana soalan ya? uh, okay. Puan... sangkut -sangkut, ni eh? Ah, okey. Puan uh, ni cerita sangkut-sangkut ni. Tak risau aku ni. Alright, Puan Naja Dolah. Kalau si bapa kaki pelacuran layak ke diberikan hak penjagaan anak? Okey, so, tadi cerita pasal syarat ada saya ceritakan. Kalau seorang bapa ni uh, jenis kaki uh, kaki langgan pelacur contoh dia nah no, lah eh so cerita apa lagi cerita berkenaan dengan uh, kalau kata dia bukan pelacur pun dia mungkin bapak ayam perempuan tahu tak satu terma apa dia eh uh, dan 10 minit lagi Okay alright saya nak saya tak tahulah hampa semua tahu ataupun tidak saya nak kongsikan satu perkataan kalau kita biasa sebut perkataan tu nama dia bapak ayam Kan? Bapa ayam. Ha, tahu tak bapa ayam? <laughs> Anak ayam, mak ayam. Ha, ni bapa ayam. Okey, orang yang apa membekalkan pelacur. Ha, kita kan tahu kan cerita tentang bapa ayam. So, kalau bapa ayam dalam undang-undang jenayah syariah, ha, ada beberapa negeri, dia akan sebut perkataan ni nama dia muncikari. Ha, muncikari. <laughs> so, kata, first time dengar ni tuan biasanya perkataan yang saya tahu ni bapa ayam je ha, malam ni saya memperkenalkan kepada perempuan yang baru tahu nama dia Muncikari <laughs> so jangan ada siapa-siapa tiba duk hubuh nama profile Facebook dia Muncikari lah eh. Ha. ha, kari saya pun tak tahu kenapa perkataan kari Ha. <laughs> munci, munci, munci bunyi macam apa kan nah, so munci kari okay. So kalau bapak ni munci kari ke ataupun dia memang orang yang setiasa melanggan pelacur ke ataupun senang cerita lah memang orang yang tak baik lah okay. Tak baik dia tak layak. Alright dia tak layak. Cuma satu je yang kita kena pegang sikit puan aja. Bila kita nak dakwa seseorang tu melakukan jenayah. Ha, tak kisahlah jenayah ni jenayah syariah ke jenayah ni jenayah sivil ke. Okay. Kalau jenayah syariah apa dia? Macam tu lah. Ha, kena tangkap khaluat ke, jadi munci kari ke, layan pelacur ke okay? so ni jenayah syariah kalau jenayah sivil macam mana? contoh dia, dia merompak ke, mencuri ke kan? Ha, so kalau kita nak dakwa macam tu satu saja saya kena pesan biasanya orang yang nak bawa cerita tentang kejahatan orang lain kita kena buktikan kejahatan tu so bab jenayah kita tak boleh buktikan dengan cara kita sendiri katakanlah kan Bapak ni mengambil dadah. Ha, so kita nak kita ada bukti kata dia ambil dadah. Dengan cara apa kita simpan dadah. Ha, kita simpan benda-benda yang dia simpan kat rumah. Contoh dia jarum, straw ke apa kan. So kita tahu benda tu adalah berkaitan dengan dadah. So kita simpan. So kita bawa pi mahkamah. Tu hakim dia tak layak untuk dapat jaga anak sebab ni saya ada barang yang dia pegang. Ada apa ada cucuk jarum ke sebagainya. Tak boleh macam tu sebab jenayah dia mesti kena ada tangkapan. Lepas kena tangkap, dia mesti ada siasatan. Lepas dia, dia disiasat, dia kena ada dakwaan. Okay, dekat mahkamah. Sama ada syariah ataupun sivil ikut kesalahan dia. Lepas tu dia mesti kena ada hukuman kalau dia telah dibuktikan bersalah. Baru kita boleh kata benda tu berlaku jenayah. Ha, sama juga macam Puan Najar katanya. Kalau bapak ni kaki pelacur macam mana? Jawapan dia kita kena buktikan pada mahkamah yang dia kena tangkap. Dia pernah ditangkap dan didakwa atas kesalahan mencari pelacur ke melanggar pelacur. Okay? Itu penting. Bab berkaitan dengan jenayah ni. Kita tak boleh tuduh dan kita tak boleh bukti sendiri-sendiri. Bila kita nak dakwa orang tu berkelakuan buruk, mel melakukan jenayah, dia mesti dihukum oleh mahkamah yang dia telah melakukan jenayah. Bukan kita yang menghukum. Alright? Ha. Okay. Ha, Puan Nas Jamaluddin tolong kongsikan ya. cerita Puan Nas. Kata Alhamdulillah kes saya tuntut hajar ganak saya menang tanpa bertanding. Gitu dah macam pilihan raya eh. Menang tanpa bertanding sebab ex memang tak mau tanggung. Alhamdulillah syukur sangat-sangat. Betul lah bagi seorang ibu anak lebih besar daripada harta kan ini adalah harta dia paling besar sekali Saya pernah ada satu pernah ada banyak kisah mana yeah. ibu tak kisah harta asalkan anak dapat kepada dia besarnya seorang uh, ibu dalam bak kasih sayang kepada anak dia sampai dia tak mau fikir pun bak harta yang penting anak ada pada diri dia tu hebatnya seorang wanita saya percaya kan memang hak jaga anak ni memang patut bagi kepada ibu ha, okay. ok alright ada siapa lagi eh ha, Puan Azlina ZA Puan Azlina ZA bagus Ha, dia kalau kata student ni, dia student depan, duduk depan ni tolong tulis kalau cikgu rasa cemalah ha, Tolong tulis saya Azlina, tulis kat depan. Ha, cikgu cakap dia tolong tulis. Terima kasih Puan Azlina. <laughs> Terima kasih eh. Alright. Mami Erin. Okay, Mami Erin tanya kat saya. Oh, gambar pegang gafil. Comelnya kucing Puan. <laughs> okay. Soalan Mami Erin tanya. Tuan, kalau anak-anak dah berumur 12 tahun ke atas, perlukah tuntut hak jagaan anak? Alright, perempuan. Siapa, macam ni lah perempuan macam mana kita nak tahu kita ni patut buat ke tidak tuntutan jagaan anak ni kadang-kadang kan -kadang, orang selalu tanya kat saya tuan saya saya isu-isu macam ni macam ni macam ni ha, berkaitan dengan jagaan ni semua ni kan so patut tak saya buat tuntutan kalau anda tanya kat saya patut ataupun tidak perempuan alright bila dan sebagainya anda kena tanya sendiri kita nak pergi mahkamah ni sebab apa kita nak dapat perintah jagaan. Kenapa kita nak dapat perintah jagaan? Sebab kita ada isu kan? Kita ada isu berkenaan dengan hak jagaan anak. Maksudnya ada perebutan. Kan kita ada berebut lah. Yang ni nak ambil, dia pun nak ambil juga jagaan anak. So kita berebut. Kalau tak berebut kan mungkin kita... Sorry. Alhamdulillah. Lega. Belah hak pula. tak mana. Biasalah kan. Saya pun manusia. Bukannya robot. Tak belah hak. Okay. So, kita uh, kalau kata tak berebut pun, dia mungkin ada isu berkenaan dengan uh, dengan sekolah contoh dia. Okay. Katakanlah sekolah nak daftar anak ni kena ada perintah. Ha, perintah jagaan. So, mau tak mau kita kena naik jugalah mahkamah. Sebab hanya mahkamah syariah saja yang boleh keluarkan perintah jagaan. Betul? So kalau kita dah ada perintah, baru kita boleh daftar anak sekolah. Okay? So kita nak tuntut ni bila bila kita ada isu berkenaan dengan hak jagaan anak. So kalau katalah umur anak ni dah 12 tahun. 12 tahun ke atas. Kita tahu anak ni dia boleh buat pilihan kan? Ha, dia boleh buat pilihan nak tentukan nak duduk dengan siapa. So kalau katalah dah tahu dah anak ni boleh buat pilihan nak duduk dengan siapa tapi satu pihak lagi still nak nak ambil juga jagaan anak. So kita ada isu tak kat situ? Kita ada lah kan sebab ada isu perebutan. Dia nak juga. So kita kena buat tuntutan ha, biar mahkamah decide dengan memanggil anak tersebut. Tapi kita kena tengok sebab sebelum nak panggil anak tu kita kena bukti pada mahkamah yang kita layak. Pihak satu lagi pun dia kena buktikan yang dia layak right so yang ni layak yang ni pun layak Okay, fine umur anak 12 tahun hakim akan panggil anak tu buat pilihan ha nak duduk dengan siapa nak duduk dengan mak ke nak duduk dengan ayah so kalau anak tu kata nak duduk dengan mak alright. so mahkamah akan keluarkan perintah mak akan mendapat hak jagaan anak hak jagaan kekal bapa akan mendapat um, hak untuk melawat bermesra bermalam ha, kalau anak ni tak mahu bermalam pun Terpulang sebab dia ada hak untuk menolak Sebab dia umur dia 12 tahun ha, Dia boleh buat pilihan ikut dia sendiri Okay ha, macam menjawabkan Puan Mami, Mami rin, Dah umur 12 tahun perlukah untuk jaga anak Perlu kalau ada isu Orang selalu tanya saya Tuan saya dah bercerai macam ni macam, macam ni ha, Patut tak saya failkan hak jaga anak Saya tanya balik lah nanti ni ha, Ada isu tak? Berebut tak? Dia kata tak berebut. Ha, so kalau tak berebut buat apa nak buat? Nak buat apa? Nak naik mahkamah. Nak naik mahkamah tu pun kos. Anda kena tahu eh. Buat tuntutan hak jagaan anak ni dia bukan dekat mahkamah rendah syariah. Mungkin kawasan rumah anda tu dekat sangat dengan mahkamah rendah. Ha, so kita rasa macam mungkin tak jauh pun. Okey kat situ je. Kita kena ingat eh. hak jagaan anak kena file dekat mahkamah tinggi syariah. Ah nak kena pergi. Macam contoh duduk kat mana? Duduk dekat Baling. Nak pi mana? Mahkamah Tinggi Syariah Alok Stak. Oi Baling ke Alok Stak berapa jam oi. Jam lebih kat dua jam. Okay. <laughs> so kita kena faham yang tu. Kita kena tahu ada isu tak ada isu kita nak buat tuntutan ni. Kalau ada isu, fal yatafaddal mashkura. bahasa Arab dia. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Alright. Soalan daripada Wan Syabariah Salini. Kalau anak di luar negara macam mana nak tuntut? Tuntutan boleh dibuat di dalam mahkamah syariah di dalam Malaysia. Okey, mahkamah syariah dalam Malaysia boleh buat tuntutan jagaan anak. Kena da boleh dapatkan perintah dekat sini. Okey, dan perintah tu kena dibawa ke luar negara. Cuma satu saja isu yang selalu berlaku berkaitan dengan anak yang telah dibawa ke luar negara iaitu berkaitan dengan penguatkuasaan. Isu yang selalu berlaku adalah dah ada perintah tapi benda ni tak terkuat kuasa di negara luar. Ha, mungkin ada polis dekat sana tak ambil peduli ataupun kita payah nak berjumpa ataupun mungkin kita tak tahu dekat mana anak tu. Ha, tak tahu anak tu dibawa lari ke luar negara tapi saya tak tahu dekat mana anak tu dah berlaku. Hilang tak tahu pergi mana. Saya biasa tengok kes macam tu perempuan yang mana seorang anak ni dibawa lari ke negara uh, asal bapa dia. Bawa lari ke Pakistan kot. Okay. Bawa lari ke sana dan kita tak tahu jejak. Ibu ni boleh dapat jaga, boleh dapat perintah. Nak dapat perintah tak ada masalah. Cukup carat, cukup segalanya boleh dapat perintah. Masalah dia nak kuat kuasa perintah tu. Okay. Saya bagi satu contoh lah eh. Contoh yang semua orang boleh nampak sikit. Okay. Cerita pasal Jolo. Orang pun biasa tengok lah cerita Jolo. <laughs> Kenal tak Jolo tu apa? Ha, yang cerita pasal 1MDB apa ni kan? Sampai sekarang ni tak boleh nak tangkap sebab tak tahu kat mana. <laughs> Dah ada perintah untuk tangkapan tapi kita tak tahu dia dekat mana. Ada kata kat China lagi, ada kata kat Taiwan, ada kata kat US. Ha. Kan? So masalah apa Penguatkuasaan kuasaan. Ha, belum cerita lagi polis antarabangsa ni nak ambil peduli kita pun tak. Itu je masalah dia. Saya rasa patut saya kongsikan nanti ni tentang cerita risiko kot. Ha, risiko berkahwin dengan warga asing. Tajuk tu menarik kan? Dia macam agak kontroversi sikit. Orang akan kata kat saya dah jadi jodoh macam mana? Betul. Jodoh tu bagus. Kita doakan semoga kekal ke anak cucu. Barakallahu lakuma wa baraka'alaih wa jama'a bainakuma fi khair. Doa bagi yang terbaik. Ha, tapi risiko tetap ada. Apa benda pun mesti ada risiko dia juga. Betul kan? Ha, so kita belajar je. <laughs> Puan Nas kata line tak okey tuan tak nampak glowing. Oh glowing no. Glowing ni penting. Ha, hmm, tu saya kena make up lepas ni. Lelok saya nak kena touch up line saya ni bagi betul je lah lepas ni. <laughs> ha, okay tak apalah Puan Nas. Thank you Puan Nas. Ha, uh, alright. Okey, Puan Izara Insyirah. Ha, Puan Izara pun selalu juga tanya saya. Okey, terima kasih puan eh. Boleh ke kita bagi si bapa hak lawatan saja tanpa bermalam, tuan? Kalau tak ada perintah lagi, ha, kalau kita tak ada perintah lagi, kalau kita nak buat macam tu, boleh je, tak ada masalah. Kan contoh cerita Puan Izara tak ada perintah berkenaan dengan bapa ni dapat melawat ke dapat bermalam ke kan. So <coughs> Tak ada perintah kalau kita rasa macam nak bagi melawat saja, tak mau bagi bermalam. Terpulang, ha, terpulang kalau tak mau bagi. Tapi kalau bapak ni nak buat tuntutan nanti dekat mahkamah dia boleh buat tak? Dia tetap boleh buat. Ha, dia tetap boleh buat tuntutan hak jagaan ke, hak untuk bermalam ke, tak ada masalah. Okey, tapi kalaulah kan cerita Puan Izara ni dah ada perintah. Mahkamah perintahkan hak jagaan diberikan kepada isteri, kepada ibu. Hak melawat bermesra, Okey, bermesra dan bermalam diberikan kepada bapa. ha, kita kena ikut perintah tu, Okey, Kena ikut perintah tu. Bolehkah kita bagi si bapa lawatan saya tambah malangah? Ha, Tentulah. Ko kalau tak ada perintah ikutlah. Kalau dia setuju okey. Kalau dia tak setuju, kalau dia buat tuntutan uh, tuntutan dekat mahkamah, kita kena bagi tahu dekat mahkamah nanti. Kenapa kita tak mau bagi bermalam? Uh, so kita kena ceritalah alasan tak mau bagi bermalam tu sebab apa? Ceritalah. Ha, uh, sebab yang pertama sebab A, yang kedua sebab B. Okay. Kis Iman Roshain. Tuan, apa perlu saya buat bila X tuju saya menjaga anak tapi segala urusan anak X yang nak urus? Uh, segala urusan anak. So apa urusan tu? Bagi saya minta Hank, usahakan saya sebab X tak tahu apa-apa tentang urusan anak. Selama tempoh perkahwinan kami, saya saya urus semua perkara. Hmm, saya kurang faham tentang apa urus, apa urusan tersebut Puan Kis. Kalau kata uh, tafsiran saya, saya rasa urus ni maksudnya berkaitan dengan nafkah. Tu kalau saya lah. Okay, kalau saya punya pemahaman, saya rasa Puan Kis nak tanya tentang nafkah kan. Uh, jagaan mungkin kat kita. Uh, tapi bab nafkah, bab makan minum, bab sekolah dekat mana, uh, semua dia nak tentukan. Okay? So kalau kata macam tu, ada isu berkenaan dengan nafkah tu, so kena ikut orang yang nak memberi nafkah tu. Ah, uh, okay. Kalau kata nak bagi nafkah tu sebanyak RM500, Okay. Kalau kita tak cukup, kita kena buat tuntutan nafkah. Tapi kalau dia kata nak bagi macam tu, kena bagi macam tu. Tapi selalunya bab tu tak jadi syuri. Selalunya bab pendidikan kan. Nak tentukan anak sekolah kat mana. Bapak ni yang nak tentukan. Okay. Dia boleh, kita kena ikut sebab dia yang nak menanggung nafkah tersebut. Okay. Dia yang nak menanggung pembelajaran tu kat mana dan sebagainya. Hmm, unless kalau kita ada alasan yang kuat. Kenapa uh, bila kita apa bila kita yang ada hak jagaan kekal ni kita yang nak menentukan segalanya so kita kena buktikan kenapa kita tak boleh nak bagi dia uruskan biar kita yang uruskan pada saya jawapan yang terbaik adalah bila kita dah ada perintah jagaan kekal kita berhak untuk menentukan di mana tempat anak tersebut bersekolah okey sebab kalau kita ikut pihak lelaki nanti kita pula nak kena pergi hantar anak dan sebagainya tu jadi isu jadi problem kan untuk anak tu untuk kita juga so yang mana lebih dekat dengan ibu sebab ibu yang dapat perintah jagaan kekal tu contoh dia lah eh saya kurang faham sikit Puan Kis Iman uh, punya soalan mana hmm. oh saya belum buat apa-apa tuntutan lagi oh so tak ada tuntutan apa lagi lah saya memang puan kiss iman ni perlu apa perlu buat tuntutan jagaan anak nampaknya sebab ada isu kat sini naik motor 5 minit je tuan senanglah untunglah dekat dengan mahkamah <laughs> bunga telur bunga kantan ha follower saya yang lama ni terima kasih puan bunga telur bunga kelantan orang pantai timur Assalamualaikum tuan dan kawan-kawan semua. Tuan saya nak tanya kes hak tuntut jagaan kali kedua dari X. Atas alasan saya dah langgar perintah sebab saya berpindah dari KL ke Terengganu iaitu tempat asal saya. Apa yang perlu saya bersedia dalam kes saya ni? Kes bulan 8 ni sebab dah dua kali saya tak hadir suluh disebabkan PKP sekarang. Saya di Terengganu kes di Mahkamah Syariah Jalan Duta KL. Oh. Faham, faham. Hmm. Apa yang puan nak kena ready? Alright. Kalau dia kata tuntutan tu, uh, okay. so, tu berkenaan dengan pelanggaran perintah So kalau tuntutan tu berkenaan dengan pelanggaran perintah Notis tunjuk sebab mesti ada kaitan dengan dakwaan yang kita telah melanggari Perkara yang mahkamah perintahkan uh, Biasanya uh, bapak ni nak klaim kata kita tak bagi melawat Kita tak bagi bermalam ataupun kita tak ikut certain part dalam perintah tu So kalau kita notis notis sebab tu kita kena bagi tahu alasan. Dia mesti dakwaan dia tu tepat, mesti dakwaan tu yang terperinci. Okey, katakanlah a uh, bapak ni dia nak tuduh kata mak tak mau bagi jumpa anak. Okey, so dia kena tepat bila tak mau bagi jumpa anak tu, di mana dan sebagainya. So kita kena jawab benda tu secara tepat. Saya tak mau bagi jumpa anak masa ni sebab anak masih dah apa di sekolah menjalani proses co curriculum contohnya. Okay, ataupun anak ada tuition dan sebagainya contoh ha ni sebab kita bagi tahu benda yang pernah kita lalui lah okey ataupun mungkin sebab dia bagi tahu uh, uh, saya tak dapat hak untuk menjaga pada cuti persekolahan uh, si mak ni tak nak bagi ha nah, kita pun kena jawab kenapa kita tak nak bagi waktu sekolah ni okey kena perlu menjawab sahaja menjawab benda yang munasabah uh, dan juga membuktikanlah Ha saya tak mahu bagi sebab masa ni adalah uh, contoh dia sebab anak tu sendiri yang tak mau. Ha so anak tu sendiri yang tak mau kita kena buktikan kata anak tu tak mau macam mana? Kita kena tunjuk video. Kita kena tunjuk rakaman kata anak ni sendiri yang telefon dia kata dia tak mau. So kita kena tunjuk pada mahkamah. Ataupun mungkin macam dalam cerita sekarang ni kan Dalam tempoh covid. Kita tak mahu bagi jagaan tu sebab kita dekat kawasan PKPD contohnya kawasan perintah kawalan diperketatkan nak keluar masuk ni kena ada swab test so kesian kat anak nak kena swab test duduk pula dekat jauh ha, okay. dalam kes Puan Bunga Telur dengan Gantan Puan kata sebab uh, berpindah dari KL ke Terengganu ha, Puan kena bagi tahu alasan kenapa pindah ke Terengganu okay. alasannya sebab saya pulang ke kampung halaman dalam undang-undang disebut malah, indemen tak ada dalam ni Okay, dalam enactment, saya baca sikit lah eh, ya, puan. Saya cek, saya google je. Enactment keluarga Islam. Okay, jangan risau. Bab, bab berkaitan ni, kalau kita ada alasan, kita ada jawapan yang munasabah, insyaAllah tak ada sampai tahap kita nak kena penjara. Melainkan kita ni memang sungguh-sungguh nak pisahkan. Alright. So, bagaimana hak penjagaan hilang? Okay seksyen 84 okay? seksyen 84 berkaitan dengan jagaan anak dia kata jika perempuan itu menukar pemastatinannya dengan tujuan nak cegah bapa anak itu menjalankan pengawasan dia kata tapi kecuali okey kecuali seorang isteri yang bercerai boleh mengambil anaknya sendiri ke tempat lahir isteri itu so maksudnya kalau memang asal kita ni duduk kat Terengganu kalau kita pindah balik ke Terengganu pun tak jadi isu sebab memang itu rumah kita asal dah. Mak ayah kita pun duduk kat situ bukan saja-saja kita nak pisahkan. Ha, itu tadi saya baca section 84 cerita berkenaan dengan apa sebab ibu boleh gagal dapat jaga anak salah satunya disebabkan memindah. Pindah kat tempat yang uh, jauh dengan niat untuk mencegah bapa tu daripada berjumpa dengan anak okay? so, so kita nak buat alasan macam tu ha, tapi dia ada pengecualian kalau kita balik kampung ha, mak bawa balik anak balik kampung halaman tak jadi isu lah tapi kalau mak bawa anak tu pindah pi duduk kat Jepun saja saja tak mau nak pindah-pindah pi -pindah duduk dekat uh, ha, tak payah jojol lah kat Sabah contohnya takde tak ada kaitan pun <laughs> okay, tu so, memang niat macam tu uh, ha, Dia mungkin akan menyebabkan hilang kelayakan untuk menjadi penjaga anak tu. Oh, okey. Wan Sabari asal ini, saya baru bercerai dengan laki warga asing. Ha, oh, okey. Saya rasa macam menarik kalau dapat tahu apa cerita Puan Wan Sabari yang ni sebenarnya. Alright, Puan Thomas Tomel. Salam nak tanya. Bolehkah Waalaikumsalam. Okay. Bolehkah bekas suami and family suami bekas suami and family suami ambil hak jagaan anak tak sah taraf. Yang ni jawapan dia paling yakin dan paling pasti. Seratus peratus jawapannya adalah tidak boleh. Okey, tidak boleh. Ha. Anak yang disebut ataupun dikatakan sebagai anak tak sah taraf. Okey, dia tak ada bin kan kepada si bapak tu dia ada bin ataupun bentikan kepada Abdullah ke Abdul Rahman ke Abdul Rahim ke Abdul apa pun yang bersifatkan kepada nama sifat Allah. Okey, tak ada kaitan dengan nama bapa tersebut, dia tak boleh dianggap sebagai anak sah taraf kepada lelaki tu. Jadi anak tak sah taraf 100% kepada ibu tersebut. Ha, ibu dan keluarga sebelah ibu. Okey. So ah tadi saya tadi ada kaitan sikit sebenarnya saya nak cerita tadi tu. Hmm, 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 hmm. Saya cerita sikit nanti esok kita akan apa? Kita akan uh, perincikan anak tak sah taraf nanti ni. Okey. Apa contoh anak tak sah taraf? Bagaimana yang dikatakan anak tak sah ni? Kategori dia. Okey, kategori anak tak sah taraf sepintas lalu eh iaitu anak zina, anak li'an. Ha, anak li'an ni maksudnya anak yang dinafikan nasab. Laki tu tak menyaku entu anak dia. Yang ketiga anak hasil daripada pemerkosaan, iaitu anak yang di uh, yang lahir sebabkan rogol. Yang keempat anak yang lahir daripada perkahwinan perkahwinan yang tidak sah. Ha, so perkahwinan tak sah berlaku persetubuhan jadi persetubuhan syubhah. So anak tu anak syubhah. Anak tu dikira sebagai anak tak sah taraf. Yang kelima anak yang hasil daripada dua benih laki yang perempuan uh, melalui uh, teknologi seperti tabung uji. Ha anak yang lahir melalui tabung uji pun tak dikira sebagai anak sah taraf. Yang keenam ibu tumpang. Ha ibu tumpang mungkin tak ada kat Malaysia tapi dekat US ada kan. Ha kita cantum benih tumpang kat wanita yang nak mengandung. Ha so zung tumpang bubur dalam rahim dia. So, dia, dia jadi ibu tumpang kat situ. So, yang tu pun dikira sebagai anak tak sah taraf juga. Alright? So, cerita tentang anak tak sah taraf ni cerita dia panjang. Tapi, the point is, apa yang saya nak katakan, 100% bab jagaan anak tak sah taraf hanyalah kepada ibu dan keluarga ibu sahaja. Okay? Keluarga ibu dan keluarga ibu sahaja. Jadi, bekas suami ada layak tak? Tak layak kalau kata tak dibin ataupun bintikan kepada dia. So orang katanya, "Tuan, macam mana kalau dia ambil juga anak tu?" Jawapan dia yang pertama sekali, anda buat dulu laporan polis. Yang keduanya, anda kena naik juga pergi ke Mahkamah Tinggi Syariah untuk failkan tuntutan hak jagaan anak supaya dikeluarkan satu perintah. Bila mahkamah keluarkan perintah hak jagaan tu, ah ha, baru polis boleh bawa pergi kita untuk ambil anak tersebut. Ah, ha, okey. Ah, okay, Puan Thomas Tomel kata apa? Sebab suami dan family dia mengugut nak ambil anak saya dan mereka berkeras nak tukarkan nama anak, berhentikan suami dan bangsa anak. Ah, okay. Dia macam ni perempuan. Eh. Kalau nak ugut nak ambil, dia mungkin payah. Ha, ah, tapi kalau dia nak ambil secara undang-undang, dia mesti buat permohonan dulu. Nama dia permohonan pengesah tarafan anak ataupun permohonan pengesahan nasab anak. Ah ha, so katakanlah si lelaki ni nak ambil anak tu secara sah dia kena buat permohonan pengesahan nasab dulu. Dia kena buktikan kepada mahkamah memang itu adalah anak sah taraf yang boleh dibin ataupun bintikan kepada dia. Kalau mahkamah sahkan boleh berikan nasab tersebut kepada dia, so dia boleh layak untuk membuat tuntutan hak jagaan anak. Baru boleh layak tuntut. Ha, tapi belum tentu cerita boleh dapat. Tuntut dulu cerita dia. Okay, tapi kalau mahkamah tolak cerita tentang pengesahan nasab, mahkamah tak terima. Bila mahkamah tak terima tersebut, anak tu kekal sebagai anak tak sah taraf, jadi tidak ada kaitan. Ingat betul-betul eh, siapa-siapa lelaki yang menonton ni, saya harap benda ni mungkin boleh sampai. Anda tak layak untuk ambil anak tersebut sebab walaupun itu benih kita, tapi itu adalah anak tak sah taraf dan tak layak untuk anda dapat hak jagaan anak. So kalau nak dapat jagaan tu kena buat pengesahan nasab dulu. Ha, dia ada kaitan juga kalau cerita sekarang ni orang yang menikah tu menikah dekat Siam kan. Ah ha, menikah dekat Siam contoh dia. Kemudian tak buat pengesahan. Dia tak buat pengesahan dalam sijil lahir tu anak tu ditulis dibin ataupun bintikan kepada Abdullah contoh dia. Jadi kita tak boleh claim yang tu anak kita selagi mana kita tak buat pengesahan dulu pengesahan nikah dan kemudian kita kena buat pengesahan nasab. Dua benda kita kena buat. Okey, ha, sama lah kalau kata orang yang nikah sindiket contoh dia. Pernikahan sindiket. Ha, pengesahkan nikah dulu kalau nikah tu tak sah kemudian nikah semula. So nikah semula buat pengesahan nasab tersebut kalau mahkamah sahkan baru boleh ambil anak tu. Jadi jangan harap anda layak untuk dapat jagaan anak selagi mana anak tu tak dibin ataupun bentikan kepada bapa tersebut. Wallahu a'lam. 11.36 dah. Okey, so terima kasih kepada semua yang bertanyakan soalan kepada saya. Kak pun dah kering. Okey, saya minta ampun, minta maaf anda ada salah dan silap pada malam ni. InsyaAllah, esok jam 10 malam kita akan bersiaran lagi. Saya harap semua dapat sama-sama kita kekal. Ha, kekalkan prestasi ni. Alright kita duduk dekat depan ni belajar saja dan mudah-mudahan line kita cantik muka saya pun berseri lagi. <laughs> Alright, thank you semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa esok malam. Bye bye.